Kairunas ada ni? Kairunas? Dia terkeluar pula lepas saya rekod. Kairunas? Okay, so dia masuk balik Okay, so yesterday we have gone through this slide, rectilinear motion of particles. So now we are going to continue our slide on this next slide. Okay, now if a particle moves through a displacement during a time interval, the average velocity is delta s over delta t. Okay, and then when delta t is approaching zero, okay, when delta, oops, kenapa dia ke slide ni? Okay, hold on. When delta t is approaching zero, the average velocity become instantaneous velocity. Okay, usually this sentence, instantaneous velocity, is used when the delta t, maksudnya the time is really small. When the time is really small, we call it instantaneous velocity. So velocity is the time derivative over displacement. So you will get that formula lah. Okay, that formula lah. Okay. Oh, siapa yang saya telah tekan ni? Okay, sorry. So you will get this formula lah. Okay. Time derivative over displacement. Okay. V equals to ds over dt. So formula V equals to ds over dt. This is a important formula. This is a apa? This is a one apa? Important formula. Okay. Alright. Next, speed. Speed is the magnitude of a velocity. It has no sense of direction. Dia bukan displacement. Macam displacement, dia ada sense of direction. Displacement ni boleh pergi ke arah kiri, boleh pergi ke arah kanan. So it has a direction. It can be positive, it can be negative. But speed ni dia tak ada sense of direction. Dia always positive scalar. Okay. Now, speed is the total distance traveled divided by the elapsed time. So average speed is st over delta t. Okay, dia berbeza ya. Average velocity ataupun velocity kita use ds over dt. Tapi average speed adalah st over delta t. St adalah total distance travel. Tak kisahlah dia going to the left, going to the right, and then left again, right again, and then right again, right again. Tapi whatever it is, the total st is the total distance travel. Okay, all right now. So distance travel st is the actual path travel and it's not the same as displacement. Okay, jangan confuse. Okay. Now, okay, here ada satu bola warna pink. Bola warna pink ni is at the left. Now it's going to the right and is moving 5 meters. And then it returns back to the left and it moves another 5 meters. And the time taken is 5 seconds. Okay, what is the distance travel? Saya nak panggil nama ya, distance travel. Can you give me the answer? What is the distance travel? Who can tell me the answer? What is the distance travel? Okay, Amir Fawaz. Amir Fawaz? Hello. What is hello? Hello. Ya, saya. Ya, hello. Macam menjawab telefon hello. Amir Fawaz, what is the distance travel? Ni, bola pink ni, dia belah kiri. Dia gerak ke kanan 5 meter and then dia kembali balik ke belah kiri 5 meter. What is the distance travel, Fawaz? 5 meter. Okay, Fawaz. Ya. What is the distance travel, Fawaz? Okay. Okay, Fawaz. You nampak screen tak? Nampak muka saya? Nampak. Okay. Ni bola. Bola pink tadi. Dia dekat sini. Dia bergerak 5 meter ke sini. Lepas tu dia patah balik 5 meter ke sini. What is the distance travel? 10 meter. Okay, 10 meters. Okay. Belum habis lagi, Fawaz? Tak. Saya tak habis lagi dengan you lagi. Okay. What is the average speed?
Okay, Average formula apa average speed? Cuba baca formula average speed kat atas tu. yang Delta S ST over ha, ah, oh average speed. average ah. Hmm. Average speed. Ah, ST over delta ah, T. okay. So ST berapa? ST total distance 10 meter. Delta T. Delta T 5 second. So berapa average speed? 10/5 Tu berapa? Ah, Unit speed apa? meter per second. Meter per second M Okay, over betul. S. Tu. Okay. Alright, since dah betul, you boleh pergi. Okay, good. Belum, bukan boleh pergi. Maksudnya done lah. Okay, Terima next. kasih. Amirul Ikhwan. Ya, saya. Okay, what is the average velocity? Average velocity Apa uh, formula dia? perubahan displacement bahagi dengan perubahan T. Berapa perubahan displacement dia? Displacement tu apa? Displacement tu Apa definition displacement? dia bergerak, Hah? mengubah. Okay, saya tukar slide seterusnya sebelum ni. Cuba baca displacement ni, definition ni. Change Amirul, position. change of position. Okay, so sekarang ni bola pink tu kat sini. Dia Yes. bergerak ke kanan 5 5 meter. meter. Lepas tu dia kembali ke kiri 5 meter. So, dia ada change position tak? No. So, jawapan average velocity berapa? Kosong. Yeay. Okay, kita bagi apa? Gula-gula kat dia. Cadbury, Dah. Cadbury. Oh, Cadbury. Okay, terima kasih. Bila nak bagi tu? Okay. Nanti bila you kembali sini Thank you. Okay. Saya yang dapat Cadbury tu tau. Bukan you. Okay. Macam tu. Ya, macam tu lah. InsyaAllah. Okay, good. Alright. Okay. Now, next is average acceleration. Okay. Provided the velocity of the particle is known, so if you know the velocity, you can find the average acceleration. So acceleration formula dia ialah delta V over delta T ataupun we can say dV over dt lah. Okay. Again, when delta T is approaching zero, kita panggil dia instantaneous acceleration. So acceleration is the time derivative of velocity. Ataupun sometimes kita guna simbol ni lah, d squared over s over dt squared. So kat sini ada gambar roket. Roket ni tengah terbang ke angkasa. So basically you sebagai engineer, apa you boleh buat, if you need to find the velocity, you can use this formula, v equals to ds over dt. If you need to find the acceleration of the rocket, you can use the formula a equals to dv over dt. Okay. Now, alright. So, sekejap Okay. Sekejap. Okay. So, dekat sini ada three basic kinematic equation. Nampak tak ni? V equals to ds over dt, A equals to dv over dt dan ADS equal to VdV. Ini adalah three basic kinematic equation yang kita dah go through yesterday's class. Betul tak? Betul tak, Christine Valerie? Christine Valerie, betul tak? Ya, betul. Okay, alright, good. So basically those are the three basic kinematic equation yang kita guna for topic kinematic. But today, apa yang kita nak belajar hari ni adalah something new. Bukan something new, another formula. Tapi the other formula is derived from the basic kinematic equation. Tapi is still rectilinear, still moving in a straight line. Tapi dia punya keyword adalah ni. Boleh tak Valerie bacakan keyword ni? Yang saya highlight dalam gambar tu. Constant acceleration. Okay, good. Jelas. Okay, so now today what we're going to do, we're going to look at rectilinear motion but with constant acceleration. So, untuk kita do this, kita akan derive from the three basic kinematic equation.
Okay, so basically, position, velocity, and acceleration are all function of time. Okay, maksudnya v equal to ds over dt, a equals to dv over dt, ads equals to v dv. Ni all adalah function of time. Yeah. Now, today what we're going to do is we're going to look at a special case where the acceleration is not changing with time, or the rectilinear motion has constant acceleration. Okay, so maksudnya acceleration dia constant and dia tak change. Okay, this is the question. This is the what we're going to do today lah. So what we're going to do, we're going to derive 3 new more equations to solve rectilinear motion with constant acceleration. Okay, so first saya start dengan the first formula, A equals to dv dt. Okay, so A equals to dv dt ni, formula yang kedua dalam gambar ke atas ni yang bulat ni, kita nak derive a new equation. Okay. So you perasan tak apa yang saya buat? DT dekat bawah ni saya bawa naik atas sebelah A. So dia jadi dV equals to A dt. Nampak tak? Lepas tu acceleration A tu saya tambah C kecil. Bukan C besar A C kecil ni adalah represent apa tadi? Valerie, constant? Acceleration. Constant acceleration. Okay, good. Alright, so kita nak derive the new equation. So A equals to dv dt, dia akan jadi dv equals to AC dt. Okay, so apa kita buat kat sini, bila kita nak derive a new equation, kita akan integrate sebelah kiri, kita akan integrate sebelah kanan. So dv ni bila kita integrate belah kiri, kita akan integrate terhadap velocity lah. And then belah kanan, bila kita integrate terhadap time, kita akan integrate terhadap time lah. Okay, sebab acceleration ni constant, kita boleh bawa keluar lah. Okay, so jangan risau. So bila you integrate belah kiri terhadap velocity, dia akan jadi V minus V naught. And then bila you integrate belah kanan terhadap time, sebab dia punya initial time starting dia 0, dia akan tinggal ACT lah. So then you akan ada formula baru. Formula baru ni adalah V equals to V naught plus ACT. Okay, so formula baru ni you jangan risau. Formula baru ni you akan kerap guna banyak kali sampai you dah hafal dah. Tapi kalau you tak hafal, jangan risau. Apa you perlu buat, you hanya perlu integrate both side from the basic kinematic equation. You boleh dapat formula yang baru ni, yang nombor 7 ni, dan formula yang 7 ni bezanya dia hanya digunakan untuk soalan yang ada constant acceleration. So these equations let us calculate the velocity of an object at any given time during rectilinear motion with constant acceleration. Okay, good. Oops, sorry. The next formula adalah yang ni, V equals to ds over dt. So sama je konsep dia, V equals to ds over dt. Kalau you perasan, saya naikkan dt tu sebelah V, dia jadi ds equals to V dt. And then V ni kita dah tahu dah, datang daripada formula atas ni. So saya replace je V dengan V naught plus ACT. So I integrate belah kiri dengan ds, and then I integrate belah kanan terhadap time lah. So when you integrate belah kiri terhadap ds, dia akan jadi s minus s naught. Bila you integrate terhadap time, dia akan jadi v naught t plus tengah act squared. Okay, alright. Now, and then kalau kita nak cantikkan formula ni, kita jadikan S sebagai tajuk rumus. Dia akan equal to S naught plus V naught T plus 1 over 2 ACT squared. So this is the next formula. And again, don't worry if you don't memorize it. Tapi in the end of the semester, sebab kita akan gunakan formula ni sepanjang masa dan banyak topik, you akan tend to memorize it lah. Tapi in case lah berlaku blank ke apa episode, tak apalah, jangan risau. You tahu you boleh integrate both side, dapat kan. Tapi jangan risau sebab kita punya subjek dynamic ni open book kan. So you, yang penting you ada formula sebelah kiri, you dah ready dah, you ni. Okay. Alright, then final formula kita pakai yang ADS equals to VDV. So cara sama, kita integrate belah kiri dan kita integrate belah kanan, kita akan dapat formula ni, and kita nak ringkaskan, kita dapat ni lah, V squared equals to V naught squared plus 2AC S minus S naught.
So you ada 3 basic kinematic equation ni yang you akan guna untuk solve questions that is related to rectilinear motion. Tapi kalau soalan tu ada constant acceleration, you kena pakai yang formula yang belah kanan ni lah. Okay, boleh faham tak? Harry anak, faham tak Harry anak Kana, faham tak? Faham. Okay, so basically the 3 new formulas yang kita derive hari ni is strictly used for rectilinear motion dengan constant acceleration. They are non-dependent. Maksudnya you boleh solve 2 unknowns serentak. 2 unknowns tu sebab apa tahu? Sebab dia ada S dengan S naught. So dia ada initial position and final position. So kalau you ada 2 position you nak solve, you boleh guna dan solve the problem. Again, you tak perlu memorize. All you need to do is understand your calculus. You can derive from the basic equation and then you by setting acceleration to be constant. So senang saja. Okay, alright. Okay, now. Okay, alright. So, nampak skrin saya? Whiteboard saya? Nampak. Okay. Alright, sebelum tu, you all ada buku tak? Buku macam ni? Ada. Saya Notebook tak, notebook. Saya tak nak kertas-kertas kosong yang berterabur tu. Boleh tak you beli dan guna untuk subjek dynamic? Boleh. Ada. Tu siapa tu share tu gambar tu saya nampak tu. Harry. Harry Kana. Macam sama je. Kita sehati sejiwa nampaknya. Wow. Okay. Right. Jangan jealous siapa tu yang kata wow tu. Okay. So, okay. So, kita sekarang ni topik kinematics of particles. Okay. Make sure you understand Sekarang ni kita topik kinematics of particles. Okay. Now, secara jujurnya kalau you nak tahu antara subjek yang paling susah sangat nak ajar, saya boleh katakan subjek dynamics. Okay, many student merasakan macam tu. Tapi adakah itu perasaan you sekarang? Tidak. Bagus, tidak. Okay, good. Itu yang saya nak dengar. Okay, sebab saya memang berusaha bersungguh-sungguh untuk memastikan you all faham dynamics ni. Saya tak nak jadikan benda tu susah. Saya nak jadikan benda tu simple dan mudah you faham dan saya nak you appreciate. Okay. So sekarang ni kita akan study topik. Topik hari ni adalah kinematics dan masih particles. Dan kinematics tu dia concern dengan 4 geometry aspect. Apa tu 4 geometry aspect, Harry anak Kana? Dia based on the geometry aspect. Apa tu? Displacement, velocity, acceleration, time. Okay. Betul. Alright. Okay, good. Now, so kita masih topik apa? Rectilinear Rectilinear tu apa? Henry anak Kana? Moving in what? Curve ke? Straight line ke? Apa ke? What does rectilinear mean? Moving in a straight line. Okay, straight line. Okay. Benda ni kena jelas sebab nanti next week kita akan buat topik curvilinear, moving in a curve line. Dan cara kita nak selesaikan soalan tu berbeza. So jangan confuse. Okay. Kalau you tak dapat membezakan, benda tu jadi susah. Make sure you alert. Okay. Alright. Lepas tu untuk semalam dan hari ni kita ada belajar basic kinematic equation. Okay, semua tulis dalam buku So apa yang basic kinematic equation? Ada berapa? Ada apa basic kinematic equation tu? Ada 4. 4. Tapi untuk subjek kinematik ni V equals to ds over dt, A equals to dv over dt, dan ADS equals to VD V. Lepas tu kita ada soalan yang ada related dengan constant acceleration. Okay, so apa formula constant acceleration tu? So make sure you tulis dalam buku S equals to S naught plus V naught T plus 1 over 2 ACT squared lagi. V equals to V naught plus ACT, and last one is V squared equals to V naught square plus 2AC S equals to? Tolak S naught.
Okay. Alright. So sekarang ni I think you're ready to start to do tutorial questions. Boleh kita mula? Okay, kejap Boleh. Alright. Sebab tadi saya ada tutorial kelas. Kejap. Saya stop sharing screen kejap, nanti you ternampak jawapan. Sebab you akan nakal. Nanti you nampak jawapan, you cepat-cepat salin jawapan tu. Kejap. Bagi saya delete jawapan tu dulu. Okay. Okay. Kejap Okay, kejap. Bagi saya copy. Kejap. Macam mana nak copy ni? Macam mana nak cut ni? Alamak. Okay. Sekejap, saya padam kejap. Sekejap Alamak. Dia tak ni pula. Sebab tak ada mouse kot. Sekejap give me 1 second Sekejap Okay. Sementara saya tengah apa? Sementara saya tengah apa? Padam. Tolong salin ni, saya baca you salin Boleh tak? Kejap. Boleh. Okay. The car on the left. Okay, ni adalah tutorial 1 number 1 The car on the left in the photo. Okay, the car on the left in the photo or in the figure, tak kisahlah, moves in a straight line. The car on the left in the photo moves in a straight line such that for a short time its velocity is defined by v equals to 0.6t square plus t. Okay. V. Doktor tak dapat. Please slim sikit tak doktor. Saya Apa yang tertinggal dekat define. Okay. The car on the left in the photo moves in a straight line such that for a short time its velocity is defined by v equals to 0.6 t squared plus t meter per second. Dah. Comma. Where t is in seconds. Okay. Titik. Determine its position and acceleration when t equals to 3 seconds. Okay, titik. When t equals to 0, s equals to 0. Okay, dah. Dah sana dah. Tertinggal. Okay, tertinggal kejap. Saya tunjuk dekat skrin saya. Saya dah boleh tunjuk dah. Okay. Okay, kejap. Sikit lagi. Tengah delete. Okay, jangan nangis. Kejap je. Okay. Alright. Okay. Saya share screen balik Tadi petang ni ada kelas ke? Pukul 5? Ni last kelas hari ni. Oh, okay. Alright. Okay, dah. Sama tak dengan apa you salin?
Okay. Okay, tolong lukis gambar kereta tu. Okay, dah. Dah habis salin dah? Kita tanya Khairunisa binti Sa'ad. Dah habis salin dah? Karuna doktor, Karunas. Oh, ya Allah. Karunisa doktor. Ya Allah, betul lah. Khairunas. Minta maaf. Khairunas. Okay, ya Baik. Allah, jauhnya. Dah ada Khairunisa belum? Tak apalah. Kalau tak ada Khairunisa, nanti dah kahwin. Anak you bolehlah Khairunas. Anak dia Khairunisa. Kan? Okay, sorry. Khairunas. Dah habis salin? Dah. Okey, dah. Okey. So, macam mana kita nak jawab soalan ni? Okey. Pertama, bila kita baca soalan ni, kita tak tahu topik apa. So, anggaplah you dah belajar semua topik. Anggaplah you tak tahu topik apa. So, kita kena decide kita nak solve problem ni pakai topik apa dan method apa. So, the car on the left in the figure below moves in a straight line. So, keyword pertama kat sini straight line. So, you baca straight line ni, you faham that it is rectilinear lah. Okay, alright. Such that for a short time is velocity istilah ni lah. So kalau you perasan velocity ni adalah function of time lah. Velocity ni dalam apa? Function of time lah. Okay. Where t is in seconds. Determine is position. So apa yang dia nak adalah position. So soalan ni apa yang dia nak adalah position, dia nak S. Okay, position. Yang kedua dia nak acceleration. So macam mana kita nak jawab soalan ni? Okay, so you nak guna the basic kinematic equation ke? You nak guna yang with constant acceleration? Basic. Basic. Okay, kenapa you tak boleh guna constant acceleration? Dia tak minta constant. Sebab acceleration dia adalah function of time. So apa-apa yang function of time, especially dia punya acceleration, you tak boleh guna yang constant acceleration lah. Sebab maksudnya bila acceleration dia adalah function of time, kan? Maksudnya velocity ni bila velocity ni dah function of time, automatically kita tahu acceleration pun mestilah function of time. So bila acceleration function of time, maksudnya acceleration tu boleh berubah mengikut masa. So you tak boleh pakai formula constant acceleration untuk solve problem ni. So bila you nak solve problem ni, you akan guna the basic kinematic equation lah. So sekarang ni untuk soalan ni dia bagi velocity. Dia suruh and time. Okay, dia bagi velocity, dia bagi time. Okay, time sama dengan 3 second. Macam mana you nak cari position dengan acceleration? Macam mana you nak buat? Senyap je. Nak panggil siapa ni? Muhammad Iqbal. Iqbal tadi tak masuk balik nanti sini nak belajar macam mana? Iqbal? Masuk. Iqbal, macam mana you nak dapatkan position dengan acceleration ni? Ada idea tak? Tak ada. Okay, dia macam ni Okay, apa tadi kita dah decide. Kita tahu kita boleh pakai apa tadi? Basic kinematic equation, betul tak? Kan? Betul. Iaitu apa? V equals to ds over dt. A equals to dv over dt. Lagi satu. A ds equal to v ds. Okay, ni basic kinematic equation. Okay, you dah faham dah. You kena guna ni. You tak boleh pakai yang ada constant acceleration. Okay, itu you dah faham dah. Okay, now. Sekarang ni kita nak dapatkan position. Tapi kita ada velocity. Okay, so if you ada position and then you nak ke velocity,
and then acceleration. Okay. Kalau position ke velocity, apa yang kita kena buat? Kita kena differentiate. Okay, Iqbal. Kalau velocity, kita nak cari acceleration, kita kena differentiate. Boleh? So, kalau acceleration nak cari velocity, you rasa kita kena buat apa, Iqbal? Iqbal ada kat sini tak? Ada. Ha. So, kalau acceleration nak ke velocity, kita kena buat apa? Dia start dengan I. Integrate. Integrate. So, kalau velocity ke position, kita kena integrate. Okay. So, sekarang ni, you ada velocity, betul tak? So, kita perlu cari position. You rasa kena buat apa, Iqbal? Iqbal? Aha. Sekarang ni, you ada velocity kat atas ni. Aha. V equals to 0.6 T squared plus T. You nak cari position. So, daripada velocity nak cari position, you kena integrate ke kena differentiate? Integrate. Integrate, betul. Okay, good. So, cara jalan kerja dia macam ni. Make sure you all salin. Ni tutorial kita buat sama-sama sebab saya nak pastikan cara jalan kerja you betul. Okay. So, V equals to ds over dt. Okay, so you nak integrate. So, V equals to 0.6 T squared plus T. Okay, so kita akan bawa dt kat belah sana. So, kita akan jadi ds equals to 0.6 T squared plus T dt. So, kalau you nak integrate, macam ni nak integrate, you integrate belah kiri dan you integrate belah kanan, betul tak? So, you integrate belah kiri ds over s lah, kosong ke s, and then you integrate belah kanan pun daripada kosong ke t lah. Okay. Okay. So, ds. So, kalau you integrate ni, you dapat apa? You dapat s lah. And then you integrate belah kanan, okay, you dapat apa? Mari kita tanya. Seterusnya, Muhammad Syazwan. Muhammad Syazwan, Ya, doktor. bila you integrate ds, kosong ke s, dia jadi s. Sekarang ni bila you integrate belah kiri ni, 0.6 t ni, dia jadi apa? Dia jadi 1.2 T. Bukan, integration. Integrate 0.6 T. Salah. Cuba lagi. 0.12 0.12 T. 0.2 T kuasa 3 lagi plus berapa? plus 0.5 T kuasa 2. Okay. Syazwan, integration you kena kena try to recall balik study balik Okay, ni Lupa saya, integration lupa, mana boleh lupa. You ambil calculus tak? Sem lepas. ambil. Habis tu Terlupa. Syazwan, hari Jumaat ni ada apa? Diagnostic test. Kalau ada keluar soalan integration differentiation macam mana? Kena study balik lah, doktor. Kena study balik. Jangan lupa hari Jumaat ni ada diagnostic test. Tapi diagnostic test tu kita tak ambil markah. Kita just nak test student punya basic maths. Okay, basic understanding in maths, fundamental. Tak apa kalau you tak dapat score pun tak apa. Tak salah.
Okay, kita takkan potong markah ke apa-apa. Tapi you wajib join lah untuk test tu. Dia soalan objektif je. So you just pilih je lah jawapan. Make sure you ada calculator, pen kat sebelah untuk buat calculation lah. Okay, so Syazwan, you can really go back to your differentiation dengan integration Okay, so sekarang ni kita nak cari position. Kita tahu tak time? Dalam soalan dia bagi tak T berapa? Rizwan? Muhammad Rizwan. T berapa? T sama kan? 3 second. 3 seconds. So bila you ganti 3 dengan 3 seconds, apa jawapan dia? Oh, kejap. Saya kira. You all ni kenapa manja sangat ni? Tunggu saya tulis. Sepatutnya dah ada jawapan dah depan mata. Okay. 9.9. Berapa? 9.9. 9.9 apa? 99 second. Position kan? Kenapa Dia second? Dia minta position. Position unitnya apa? Position unit dia meter. Kenapa second tadi? Unit dia meter. Okay, kalau you ada kat depan mata saya memang menangis keluar air mata darah tau. Okay, Rizwan. Okay, alright class. Am I going too slow? I don't know lah. Mungkin some of you laju menjawab soalan, tapi some of you need help. So whatever is, I'm trying my best to nak laju tak boleh sangat, nak slow sangat pun tak boleh. Tapi yang penting masa time tutorial ni kita buat kita cuba try to solve sama-sama dan make sure semua orang punya buku ada jawapan. Saya tak nak dia conteng-conteng tak apa-apa tak dekat buku tu. So kena tiru, kalau tak tahu just copy exactly. Okay, kalau tak faham tanya. Okay, alright. Okay, now so itulah jawapannya. S equals to 9.9 meter. Okay, apa soalan kedua? Dia nak acceleration. So macam mana kita nak cari acceleration? Kita ada velocity. Apa teknik dia? Kita ada velocity dan kita ada acceleration. So kita kena differentiate ke integrate? Kita tanya. Okay, tak sempat nak tanya orang seterusnya, dah ada orang jawab. Okay, dia sayang kat kawan dia tolong jawabkan takut kawan dia ni. Okay, A equals to, kita differentiate A equals to dv dt. So kalau kita differentiate d over dt, tadi velocity kita apa? 0.6 t squared plus t So kalau you differentiate ni dapat apa? So orang seterusnya Amirul Hakimi. So differentiate, tolong saya differentiate ni 0.6 t square ni, differentiate dapat apa? Terus cakap lah, tak ada kejap-kejap. You tengok depan mata. Berapa? Apa? Differentiate 0.6 t square dapat apa? Hakimi, 0.6 t square differentiate dapat apa? 1.2 lepas tu t plus apa? Kalau t kita differentiate tak? Kosong. Bukan kosong, bukan. Satu. Ya Allah. Aduh, kalau ada rotan depan mata saya ni, ya Allah, satu-satu saya rotan tangan tu. Okay, tapi tak apa. Apa rotan, tapi jangan nangis bukannya apa sangat Okay. So ni adalah meter per second squared So gantikan T dengan apa? 3. Dapat apa, Hakimi? Hakimi. 4.6. Okey, 4.6. Unit dia apa, Hakimi? Meter square per second. Meter per? Per second square. Okay, jawapan dia positif. So dia menghara ke arah kanan lah. Seperti dalam soalan lah.
Okay, so kita understand untuk soalan ni, kalau kita nak solve, kita kena guna yang basic kinematic equation Kita tak boleh menggunakan yang constant acceleration. Okay, saya tahu masa dah 5:06, saya ada lagi satu soalan. Boleh tak kita buat lagi satu soalan ni last? Boleh. Boleh. Yang boleh lah. Ada tak yang tak boleh? Wow. Ada tak yang tak boleh? Boleh Okey. Tolong salin soalan tu dan kita try jawab sama-sama. Kita cuba try jawab cepat-cepat Okay. So, Azamuddin. Muhammad Azamuddin. Ya, saya. You dah habis salin, tolong bagi tahu. Okey, sekejap Azamuddin, ada bunyi ayam ke dekat tempat you tu? Tak ada hujan-hujan. Oh, hujan je, sorry Madam, yang head tu apa? SB? Yang mana? Determine the maximum head. Itu apa tu? Dia punya terms. Determine the maximum height. S. S besar, B kecil. Oh, okay. Hello doktor, saya dah habis salin dah. Okay. Alright, last question guys. Okay. During a test rocket, dia travel upwards at 75 meter per second. So ada test rocket ni, kalau you perasan dia ada, dalam gambar ni ada 3 position Position A, position B dan position C So dekat position A, dia punya velocity adalah 75 meter per second. So kita ada first information yang kita ada, velocity A ialah 75 meter per second and when it reach 40 meter lah, maksudnya dia punya SA position dia 40 meter, dia punya velocity A 75 meter per second. Okay, so bila dia reach 40 meter, tiba-tiba engine roket ni dah start nak fail. So dia dapat naik until point B saja, lepas tu dia turun balik, okay. And its speed, so SB reach by the rocket. So dekat position SB, ini adalah dekat position SB ni kita tak tahu, okay. So determine the maximum height SB. So SB ni kita tak tahu. Apakah maximum height position dekat SB ni kita tak tahu. So apa you all rasa velocity dekat B? Velocity dekat B berapa? 0.
Yes, kosong. Because bila you baling bola ke atas, bila dia reach maximum, dekat bahagian atas tu dia bukannya paling laju. Dia reach maximum height tu, maksudnya velocity dia kosong. Kosong Okay. Alright. Good. Okay. So soalan dia, determine the maximum height SB reached by the rocket and its speed just before it hits the ground. So maksudnya dia suruh kita cari the speed dekat point C lah. So before they hit the ground, berapa velocity dia? Okay, and the position untuk SC berapa? You rasa SC berapa? Kosong. Yes, kosong. Okay. Dekat SA dia 40, dekat SB kita tak tahu, and then bila dia reach the ground, SC adalah kosong lah. Okay. So ni information yang kita dapat daripada ni. Lepas tu before it determine the speed just before it hits the ground while in motion, and the rocket is subjected to a constant downward acceleration. So ada constant downward acceleration of negative 9.81 meter per second. Okay, so kita kena letak negatif sebab dia downward acceleration Okay. Now, untuk soalan ni, kita kena pakai yang basic kinematic equation ke kita kena pakai yang equation with constant acceleration? Ya, siapa nak jawab? Fikri? Ya. Kita kena pakai formula mana? Yang basic kinematic equation ke equation yang ada constant acceleration tu? Yang ada constant tu. Why? Tak tahu. Fikri. Kenapa Fikri? Kenapa tak tahu? Kenapa you kena pakai constant acceleration? Sebab objek ni dia ada constant downward acceleration ni. So you kena pakai. Dia bagi dah A tu. Dia dah bagi dah clue tu. Dia constant downward acceleration. Okay Fikri, sebab you jawab tak tahu tu, you kena bagi I 3 formula yang ada constant acceleration tu. S equals to apa? Yang mana? Fikri. Tak apa kawan-kawan, kita bagi peluang kat Fikri. Kita kena support kawan kita. Fikri. Come on Fikri, ada 3 formula yang constant acceleration tu. Fikri jangan risau, you boleh guna talian hayat. Saya tak nampak pun. Tanya kawan-kawan you. Apa formula yang constant acceleration? Come on. Siapa best buddy you kat sini? Tanya dia. Kan ada 3 formula yang ada constant acceleration yang kita derive from the basic formula tu. Fikri. Jangan bagi I nangis. Kawan-kawan you ni nak habis kelas cepat. Yang S0 tu. S0 plus V0. Time. Mana ada S0? S equals to S0 plus V0 T betul? Plus 1/2 ACT square. Okay, lagi? V equals to V0 plus ACT. Okay, one more Fikri. V squared equals to V0 square plus 2 AC dan kurungan S tolak S0. Okay, good job. Okay. Alright, so kita ada 3 formula kat sini. So soalan pertama yang kita perlu buat ialah cari position of SB. Okay, you ada 3 formula ni. Formula 1, Formula 2 and Formula 3. Okay. Now, so siapa mangsa seterusnya? Syafiq Muhammad Isa. Syafiq, formula mana you nak pakai untuk solve question SB? S. Yang mana? First, second, third? Yang first. Kenapa first?
Sebab nak cari S. Okay. You first sebab you nak cari S. So S tu ada lah. Semua variables ni ada ke dalam soalan ni? Tak ada. Sekejap. Okay. Cuba tengok betul-betul. Apa variables yang tak ada dalam soalan ni? Yang dalam formula pertama ni. Saya bagi clue ni Ni apa ni? T. Time. Ada tak dalam soalan ni dia bagi time? Tak ada. So kita tak boleh guna formula first. Okey, formula ketiga. Okay, formula ketiga. Okay, now untuk jawab formula ketiga ni, okay, kita kena pilih dua position sebab kita ada V dengan V0. V adalah position terakhir, V0 adalah earlier position. So disebabkan kat soalan ni kita ada 3 position A, B, C. You all nak selesaikan soalan nombor 3, soalan SB ni. Nak cari SB ni, you nak relate position B dengan A ke B dengan C? Yang mana yang sesuai? B dengan C. B dengan C, tapi dengan C kita tak tahu velocity C. Oh, B dengan A. S tu boleh tolak S naught kan? So V dengan A. So kita tulis balik formula trigger balik tu. So V ni jadi B. Ni V0 jadi A. Okay, dia sama maksud So dia jadi SB minus SA. So VB kita nak VB kita berapa? VB kita berapa? Siapa ni nak jawab ni? Kosong. VB kita adalah kosong. VA kita berapa? 75. 75. AC kita berapa? 9.81. Salah. Negatif. Negatif. SB kita berapa? Kosong kan? SB. Tak tahu. Oh ya. Bukan tak tahu. Kita nak cari. Nak cari. Okay. Minus SA kita berapa? 40. 40. Carilah SB. Okay, berapa SB you? Okay, siapa nak bagi jawapan ni? Kita tanya Zuhairi. Okey, sekejap. Zuhairi. Sekejap je calculate tu. Ya, sekejap tengah tekan kalkulator. Tekan calculator. Dapat 324.86 meter. Bukan Dapat apa? Betul 324.86. saja je. Jangan nangis. 326.86. Betul. 86. So macam 327 lah. Okay, betul. Okay, good.
Alright, so next question dia suruh cari velocity kat C. Sebab soalan dia the velocity as it reach the ground So soalan kedua kita kena cari VC. Okay. Nak cari VC you nak guna formula mana? Pertama, kedua, ketiga? Kita tanya Nur Ain Fatihah. Ya. Ya. Nak pakai formula apa Nur Ain Fatihah? Pakai nombor 1. Satu. You ada time ke? Tak ada, pakai nombor 2. Nombor 2 ada time ke? Nombor 3. Ya, nombor 3. Ini bukan macam 1, 2, 3. Dia bukan macam tu dia kena betul-betul berfikir sebelum menjawab. Okay, kita kena pakai yang nombor 3. So bila you nak cari velocity dekat C, okay, you nak pakai position mana? A dengan C ke B dengan C? A dengan C. Boleh? Kalau untuk velocity kat C, you boleh pakai formula position A dengan C boleh? B dengan C pun boleh sebab you dah ada dua-dua variables. So maksudnya kalau you nak cari, you nak guna V dengan B pun boleh. B dengan B pula. VC dengan B, you nak guna position C dengan B boleh? Maksudnya you nak consider point C and B boleh. You nak guna point C dengan A pun boleh sebab you boleh solve the problem. So kalau you guna point C dengan B, dia punya formula ni lah. VC squared equals to VB squared plus 2AC. Maksudnya you boleh guna either both. SC minus SB. Kalau you nak guna position final dengan earlier position pun boleh. So dia jadi VC squared equals to VA squared plus, sebab you dah ada semua value tu kan. So SC minus SA. Tapi jangan risau, you akan dapat jawapan yang sama. Dua-dua boleh. Okay, cuba selesaikan. Okay, Nur Hidayatul. Saya doktor. You nak guna yang mana? Yang point C dengan B ke point C dengan A? C dengan B. Okay, point C dengan B So point C dengan B, apa jawapannya Nur Hidayatul? Kejap tengah kira. Okay. VB tadi kosong. SC tadi kita tahu kosong. SB kita berapa? Kita dah dapat tadi 327. 327. So VC berapa? Jawapan mesti dalam meter per second. Uh, 80.0983. Positif ke negatif? Positif. Positif kan jawapannya negatif. Dia bergerak, dia bergerak ke atas ke bawah? Ke bawah kan? Ke bawah, okey. 80.1 bergerak ke bawah. Okey. So itulah jawapan dia ataupun you boleh tulis VC sama dengan negatif 80.1. Sebab tadi yang arah VA tadi velocity VA ke atas, kita assume positif. Sekarang ni VC turun ke bawah, so dia opposite direction kan. So VC tu negatif lah. Okay.
Alright, either you buat 80.1 meter per second ke bawah ataupun you jawab negatif 80.1. Okay, good. Alright. So hari ni apa yang kita dah belajar tadi, basically dua benda. Kita belajar menggunakan apa yang basic kinematic equation, basic kinematic equation kan. Lepas tu kita juga belajar yang ada constant acceleration Okay. Tapi both untuk rectilinear dan kinematics dan particles. Okay, make sure you clear bab ni Okay, bukan esok, minggu depan kita akan start learning about motion of several particles pula. So kalau you notice soalan-soalan yang saya bagi tadi dia melibatkan satu partikel saja. So minggu depan kita akan belajar kalau ada dua partikel lah interact with each other lah. Maksudnya mungkin ada satu bola, ada leaf, ada dua benda. More than one. Okay. Next week kita akan belajar pasal several particles and then kita akan belajar motion curvilinear. Maksudnya kita akan belajar benda yang move in a curved line dan topik ni namanya biasanya adalah projectile. Okay, contohnya kita ada siapa kat sini, siapa ada kat sini kita ada Fawaz kat sini. Okay, Fawaz ni dia tengah tendang bola. Bola tu dia projectile, dia tengah tendang bola nak masuk gol ni. Fawaz tengah tendang bola nak masuk gol. Ini adalah curvilinear projectile. Tak tahulah rambut Fawaz macam mana. Sebab you all ni semua tutup kamera. Saya seorang yang buka kamera kan. Okay. So ini adalah dua benda yang kita akan belajar next week lah. So walaupun topik ni masih topik kinematik. Tapi cara nak jawab dia berbeza lah. Sebab pertama yang ni melibatkan lebih daripada satu particles. Yang soalan kedua ni pula, yang topik kedua ni pula curvilinear dah bukan rectilinear. Dia curve lah, dia bergerak dalam keadaan curve. Okay, alright. Itu adalah apa kita akan belajar next week Okay, so itu sahaja untuk kelas. Ada apa-apa soalan tak? Tiada. Tiada. Okay, thank you. Okay, Rizwan, so tiada soalan. Rizwan mewakili 28 kawan-kawan yang diingati dan disayangi di dalam grup ni. Okay, so Rizwan mengatakan tiada soalan. So, saya stop recording kat sini. So, okay.